Anda masih okay. lagi awal ni pagi, bersama saya Faris Samit dan juga Zayfer. Hmm. Kalau tadi kita bercakap tentang apa? If we ran the world mm -hmm. dengan Cindy, uh, Cindy Gallup. Nah, ketika ni uh, buat masa ni kita nak cakap pula dengan saudara Irfan kita ni Bersama Irfan Khairi ya. internet ni Jadi kita nak cakap hari ni tentang bisnes internet Bisnes internet kita sebut-sebut sebut Macam mana kita nak buat? Step by step ni apa saya perlu buat? Okey, Ah ha. uh, bisnes internet ni selalunya ada empat langkah je Empat hmm. langkah? empat uh, langkah Kita mula dengan satu, kita kena ada produk atau perkhidmatan Okey hmm. okay, okay itu, uh, Langkah kedua, kita kena ada lama web untuk uh, untuk apa nak, nak tunjukkan produk dengan perkhidmatan kita. Okey. Langkah ketiga kita kena uh, ada kebolehan menerima bayaran daripada ada pelanggan. Okay. Langkah keempat pula promosi. Promosi yang paling penting sekali sebab hmm. uh, sebabnya 94% pengguna internet gagal Trendy. because tak buat promosi. Promosi. Tak promosi. Tak ada promosi. So okay. ada empat langkah semuanya. laman web uh, produk, okay, ada produk ada. dulu laman It, web Lepas tu, tu yang ketiga uh, boleh terima pembayaran boleh terima pembayaran dan promosi oh, ya promosi dia okay, yeah. okay. okay, yeah. cakap tentang produk ni produk <guluh> apa yang sesuai sebenarnya untuk dijual di internet okay. um, Ke semua boleh apa je boleh uh, nak katakan semua je tak juga sebab kadang-kadang hmm. ada setengah-setengah produk tu macam produk yang berat ah um, sebenarnya jangan produk hmm. yang mudah pecah pun sebenarnya jangan dan kadang, kadang Kalau produk yang macam perlu apa deria-deria kita macam perlu kita bau perlu kita rasa perlu kita apa nama apa nama kita cuba kan sebagainya hmm. tu pun hmm. sukar nak jual di internet hmm. so jadi um, sebenarnya cari produk yang ringan lah, cari produk yang ringan cari produk yang susah nak dapat kat kedai-kedai kat luar sana okay. tu okay. and then also cari produk yang um, tahan lama tahan lama so tak tak busuk lah macam macam food ke food tu lah okay. mungkin if you suggest produk apa yang sesuai yang mungkin okay. kalau di market sekarang apa yang kita boleh jual ha okey uh, sekarang ni memang sebenarnya banyak barang banyak nak jual internet tapi yang paling laris di pasaran sekarang ni hmm. adalah informasi kalau kita boleh jual informasi di internet that's the best lah uh, informasi oh. tu mungkin lagi segi buku kadang-kadang hmm apa ceram, ceramah motivasi ke okay. cera, uh, information dalam bentuk CD ke dan sebagainya kan mm. um, manual dan sebagainya. So mm. jadi informasi adalah paling laris di internet sekarang ni sebab mm. sebabnya orang ramai menggunakan internet because mm. nak cari information. Kata kita-kita mm. pun selalu mm. masuk internet nak cari information change kan. Change, nah. Yes. Nah. So, <coughs> Google so, nak nah. Google cari information so kita gunakan konsep tu. Konsep mm. information tu sebagai satu yang uh, satu perniagaan dan mm. uh, most probably ia lagi mudah untuk dijual. Tapi Uh, ha, bukan nak kata informasi je boleh jual, benda, -benda uh, lain pun boleh jual. Baju, ha, baju kain, ya, kasur lah, Banyak kita tengok nah, yang jual pakaian kan. Ha ha. Okey, macam laman web kan. Okay. Laman web yang macam mana yang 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 boleh sebab kadang ada orang jual through Facebook pun ada. Ada Facebook, Facebook ada kan? blog ada saya yeah. tengok. And ada. Okay. Jadi yang macam mana yang yang boleh reach dekat uh, pada pada orang ramai mass, yang paling uh, efektiflah pal ha. paling efektif nak katakan sebenarnya yeah. kan kita perlu ada semua apa yang you sebut tu semua kena ada Facebook ha. perlu pul ada blog ha. pun perlu ada jangan satu ha. je lah macam-macam ha macam-macam ha. ha. ada kita kena ha. anggap uh, internet ni kan macam apa nama hartanah kan okay. kalau hartanah kan kalau kita nak jadi kaya kita kan kena ada banyak tanah-tanah kat luar sana kan okay. sebabnya bila kita ada banyak tanah lagi mudah kita nak dapat pendaftaranlah okey ha. so di internet sama juga kita kena konsep hartanah di mana kalau kita ada lagi banyak laman web ...ataupun hmm. lagi banyak internet presence... ...kat luar sana... Hmm. ...lagi mudah orang nak, nak jumpa kita. So, for yeah. so example... Maaf. Nanti kak Kalau kita ada Facebook Kawan-kawan hmm. Facebook Jumpa kita Kalau kita ada blog Orang-orang yang hmm. search blog Akan jumpa kita hmm. Kalau kita ada macam Akaun macam Twitter ke Kita ada akaun YouTube Dan sebagainya hmm. So kira hmm. macam Hartanah lah Kita ada lagi banyak Cawangan-cawangan uh, cawan kan lah. kita hmm. kat luar sana tu Jadi macam mana kita nak, nak jumpa. Ke, ke website ni katalah Saya saya nak buka ni Jadi hmm. langkah macam mana okay. Saya pergi ke website Katalah blogspot ya. Eh. Uh -huh. Adakah diberitahu Langkah-langkah Apa yang saya perlu buat Ataupun saya kena, uh, Mungkin even boleh suggest uh -huh. Macam mana apa yang kita perlu buat Macam mana nak melaksanakan Dekat gambar kan. ke, ke, ke ha. harga ke macam mana? Okay, the first thing kan kita kena ada lama web dulu. Okay. Ini tak termasuk blogspot apa nama yang kita okay. Facebook dan YouTube sebagainya. Uh. Kita ada lama web untuk promosikan kita punya produk lah. Katalah Faris nak jual t-shirt lah katakan. Ha. Ha. Hmm. Katalah kita dapatkan Faris.com tu. Hmm. so, Faris.com? Okay. Faris. Okay. Faris.com, okay. Faris.com. Dan kat situ hmm. Faris letaklah gambar t-shirt dan sebagainya. Okey, hmm. Okay, uh, sekarang ni kita anggapkan sebagai ada dua perkara. Satu kita anggap sebagai soft sell. Hmm. Satu lagi sebagai hard sell. Okay. Hard sell is untuk kita get people untuk beli produk kita. So jadi faris.com tu gambar ada gambar t-shirt kita dan sebagainya adalah untuk get people untuk beli barang kita. Okay. So hard sell. Soft sell pula adalah blog, Facebook yang kita bincangkan tadi, YouTube dan sebagainya. So yang soft sell ni adalah untuk tarik lagi ramai pelanggan. Blog untuk tarik pelanggan, Facebook untuk tarik pelanggan, apa YouTube dan sebagainya untuk tarik pelanggan. Lepas tu kita channelkan pelanggan-pelanggan ni ke, laman web kita tu untuk jadi marketing amlah. Ha? Marketing lah. pemasaran lah. pemasaran segala ah, lagi banyak Macam kita kata Lagi banyak cawangan Lagi mudah kita nak Channelkan Pelawat-pelawat kita Ke laman web kita Untuk buat hasil Nak jualkan produk kita tu Okey Ke langkah ketiga Di mana cakapnya Kita perlu ada cara nak bayar Takkan nak letak duit Dalam surat Kita kena fikir kan Macam mana Kita nak hantar barang Okey orang order Kita hantar barang dulu Terupus lepas tu Kita tak bayar Macam mana Macam mana tu Macam mana sistem tu Dekat internet ni kan Sebenarnya kita Yang bestnya Selalunya kita dapat bayaran dulu baru kita deliver produk. Yeah. Ha, so janganlah kita hantar produk dulu dan baru harapkan bayaran. Hmm, tapi okay. kalau orang kata dia macam oh, ni aku dia aku jadi saya aku aku masuk duit tak bayar tak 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 sampai pula barang. Oh okey sel uh, memang selalunya kita uh, terima bayaran baru kita buat penghantaran. Hmm. Uh, terima bayaran pula kan selalunya kat internet kita guna kredit card lah kan. Pelanggan uh -huh. kena guna kad credit uh, kad credit. Hmm. Sejadi so, kat situ kita kena ada account nama uh, namanya merchant account. Okay. Account, ha, merchant eh? account. Okay. Merchant account ni uh, Alzafer fikirkan macam kita orang tengah lah. Merchant okay. account ni macam orang tengah. Mm. So, jadi pelanggan bayar merchant account, mm. merchant account pegang duit tu, mm. merchant account akan bayar kita pula. Ha, okay. so, jadi sebenarnya kan bila uh, macam saya dah buat peniaga internet dah 10 tahun, okay. satu nombor kat kredit pun saya tak pernah nampak. Ha, sebab nombor kad kredit semua disimpan oleh merchant account orang oh, tengah okay. ni. Ha, so pelanggan oh. guna kad kredit dia bayar merchant account, merchant account masukkan duit tu dalam bank kita. Okay. Ha, so jadi nak tak nak kita kena ada merchant account ni lah. Okay. So itu uh, antara merchant account yang popular, pernah dengar PayPal kan? Oh, ha, so, PayPal ya. So, yeah, to check out, WellPay tu antara merchant account. So you boleh masuk Google and type merchant account, nanti uh -huh. ada banyak lah pilihan yang boleh diberikan. Bagaimana pula orang yang macam saya ni yang kalau hmm. boleh nak avoid lah guna kredit card semua ni. ha, uh. uh, dia macam mana sistem bayaran bagi macam ni apa, apa ni? Ha. keadaan ekonomi sekarang kan. Uh. Kita uh. banyak berhutang. <laughs> ha. kan? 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 Betul juga. Ha. Kalau, uh, sebenarnya kat, kat Malaysia, pasaran Malaysia. Kalau kita macam faris.com tadi tu buat jual t-shirt untuk pasaran Malaysia saja. Ha. Uh selalunya 40% akan bayar kat kredit. 60% okay. akan bayar kaedah lain. Sebab mm. memang kat Malaysia ni pun tak ramai yang guna kredit card lah online. Betul, betul. Lah. Belum, maybe ramai tak bersedia lagi. Mm. So, jadi yang 60% akan guna kaedah lain seperti online banking, apa nama, bank in directly, guna ATM machine pun boleh kan. bank mm. account kan. Uh, account tak? dan sebagainya. Um, apa lagi, wang pos kiriman wang, satu lagi menghantar cek kepada kita. So, jadi ada lima cara pembayaran lah. Satu, kad mm. kredit, di mana kita guna machine account tadi. Mm. Okay. And then, uh, bank in, ataupun ATM machine, online banking uh, wang pos kiriman wang uh, the final one be bayaran guna cek saya uh. juga ada ada secara satu lagi dia cakap senang je kita jumpa je Jumpa. Itu boleh juga ada dekat. Ah dekat kan. boleh. Dia. Kalau dia, dia tu dia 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 di lagi di kawasan <laughs> Klang <kawasan> Valley <laughs> semua tu kan, kan? boleh lagi. Boleh jumpa. boleh ah boleh jumpa <laughs> tapi uh, uh, bila <laughs> kita ada benda internet kita target satu betul betul kan. Okey macam okey macam, okay. macam cara pembayaran tadi kan tapi mungkin still ada orang yang rasa misal, tak tak percaya tau. Oh okey uh, okay. macam mana kita nak nak buatkan mereka yakin yang barang tu tetap akan sampai memang kita akan deliver tak barang okay. Uh, ha, sebenarnya uh, merchant account tu fungsi dia banyak. Satu, salah satu fungsi dia adalah untuk tak nak uh, uh, bagi ada penipuan lah. Yeah. Okay, merchant account ni bukan sebarangan. Sebenarnya ada ram merchant account ni dipartner dengan bank selalunya. Uh, uh, okay, so, uh, so uh, jadi uh, tentang security tu semua tu memang mereka ni apa? memang menjagalah security. Tapi again uh, terutamanya untuk merchant account yang glamour lah yang merchant account yang kita selalu dengar. Yang yeah, lah, established. PayPal, right. PayPal, PayPal, WorldPay dan sebagainya tu dah established. So, uh, merchant account ni akan handle sebarang apa namanya fraudulent transaction semua tu. Okey. Nah, bagi pihak kita juga uh, pula kita kena membina keyakinan <laughs> kepada pelanggan dari segi kita kena tunjuk yang bisnes kita ni exist lah wujud. Hmm. Ada, teknik-teknik dia contoh seperti letak gambar kita macam Faris buat kedai, letak gambar Faris kat situ. so bila orang orang lagi yakin lah dengan dengan laman web kita. Saya memang meyakinkan. Ya dia tergelak. sekali lah. step keempat ni tentang Promote, promote saya okay. rasa langkah keempat ni langkah antara paling langkah yang penting. paling penting ya, rasa. Ya, memang paling, paling penting. penting kalau tanpa promosi kita ada kedai pun biasa banyak. tadi tak ada orang okay. nak tahu pasal pasal barang kita jadi macam mana oh promosi tu walaupun uh, langkah keempat apa tapi dia paling langkah paling penting. in fact langkah 1 2 3 tu biasanya kita buat sekali saja tetapi yeah. langkah empat promosi kita kena ongoing buat bila bila sampai bila-bila kita right. kena lakukan promosi ni hmm. antara cara promosi boleh katakan uh, contoh kita letak banner ataupun iklan di laman-laman web lain hmm. uh, contoh kalau kita masuk Laman web uh, Macam Katalah uh, Fariz Jual t-shirt Apa hmm. nama T-shirt um, Sukan lah Katakan kan okay. Mengenai sukan dan sebagainya So uh, Fariz kena cari Laman web yang berkenaan Dengan sukan And then letak iklan Di laman web tu uh, So jadi Orang yang melawat Laman web iklan uh, Sukan tu hmm. Dia nampak uh, Apa banner Fariz iklan Klik kat situ Akan masuk laman web uh, Laman web Fariz hmm. tu Buat belian uh, So hmm. jadi kat situ kan Fariz sebenarnya kena bayar Laman web sukan tadi tu ha. untuk letak iklan-iklan tu berapa tu agak ah ya bergantung kepada lama web tersebut hmm. Lama web yang mempunyai ramai pelawat hmm. lagi mahal ha, hmm. kalau lama web tu kurang pelawat then hmm. lagi